Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Jadikan portal sebenarnya The MY dan portal MyCheck Malaysia sebagai sumber rujukan anda bagi memastikan sesuatu berita itu benar dan sahih. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam 22 Ramadan dan salam Malaysia Madani. Pastikan sahih edisi Selasa 2 April 2024 bersama saya Nadine Nordin. Kita mulakan dengan segmen sahih. masih disebarkan berita palsu ini di media sosial berkenaan makanan ternakan haiwan berasaskan dari sumber yang tidak halal. Menurut kenyataan bahagian hub halal Cakim, menerima banyak pertanyaan berkenaan isu tular makanan haiwan ternakan. Untuk makluman anda, isu tular yang berlegar tersebut merupakan isu tular lama dari tahun 2007 yang diviralkan semula. Untuk makluman pengguna sehingga kini JAKIM tidak pernah memberi sebarang pengesahan halal kepada produk makanan haiwan. Walau bagaimanapun, Jabatan Perkhidmatan Veterina DVS telah mengeluarkan kenyataan media bertarikh 2 Jun 2023 berkenaan isu ini. Sila rujuk laman sesawang www.dvs.gov.my. Sehubungan itu, masyarakat pengguna tidak perlu meragui akan produk ayam keluaran industri yang telah mendapat sijil pengesahan Halal Malaysia. Tindakan tegas akan diambil terhadap sebuah portal yang telah menimbulkan kemurkaan Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Billah Shah. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, portal tersebut perlu harus berhati-hati dalam melaporkan suatu perkara dan tidak menyebarkan maklumat yang berunsurkan tokok tambah dan tidak benar. Sebelum ini, pengelola Bijaya Diraja Utama Sultan Pahang, Major General Datuk Muhammad Zahari Datuk Yahya berkata, laporan bertarikh 22 Mac lalu itu bersifat fitnah dan boleh memberikan implikasi yang negatif sehingga mampu mendorong kepada suasana yang tidak harmoni dalam kalangan masyarakat. Paduka Baginda menegaskan bahawa titah Baginda ketika sesi taklimat pembangunan daerah Maran di Akademi Tani Cenoh tidak seperti apa yang dilaporkan oleh portal berita berkenaan kenyataan paduka baginda itu tidak tujukan kepada mana-mana parti politik dan bersifat secara umum. Dalam ucapan itu yang disahkan Istana di Pahang termasuk sembahyang dua imam dan pengisytiharan orang lain sebagai kafir. Tambah Menteri Komunikasi yang Berhormat Fami Fadil, siasatan terperinci dan tindakan tegas yang sewajarnya akan diambil terhadap hotel berkenaan. Kita beralih ke isu seterusnya. Menteri Komunikasi yang berhormat Fahmi Fadil mengingatkan penjawat awam yang akan menerima bantuan khas kewangan BKK Aidilfitri dan penerima sumbangan tunai rahmah STR tidak terpedaya dengan sedikit penipuan dalam talian. Katanya beliau tidak mahu penerima kabar gembira tersebut menjadi mangsa penipuan pihak tidak bertanggungjawab. Beliau berpesan sekiranya ada menerima email yang mengatakan untuk klik pada pautan yang diberi atau meminta anda untuk memuat turun aplikasi tertentu Mohon untuk tidak mengikuti arahan tersebut. Biasakan diri untuk sentiasa membuat semakan dan tidak terpedaya terhadap mana-mana email daripada pihak yang tidak dikenali. Mengulas berkenaan bantuan khas kewangan BKK Aidilfitri, Fahmi berkata ia merupakan satu kejutan yang sangat baik selain memberi keceriaan kepada penjawat awam dalam membuat persiapan menjelang Aidilfitri minggu depan. Fahmi juga berharap penjawat awam memanfaatkan bantuan tersebut ...dengan baik dan mencadangkan agar dapat menyokong peniaga... ...di Bazar Ramadan dan Bazar Adik Fitri... ...seperti di, seperti di Jalan Tuan Ku Abdul Rahman Dar di Ibu Negara. Ini pula adalah kenyataan media MCMC berkaitan tiada kompromi... ...terhadap penyebaran kandungan provokatif melampau di media sosial. Susulan insiden melibatkan stokin yang tertera kalimah Allah... Pihak MCMC bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia PDRM bagi mengesan dan mencaki pemilik-pemilik akaun yang terlibat dan membawa mereka ke muka pengadilan. MCMC mengingatkan semua pihak untuk menghentikan hantaran provokasi dan elak daripada menulis komen-komen yang bersifat provokatif dan 3R. Sebarang perkongsian kandungan bersifat jelik dan mengancam merupakan kesalahan di bawah seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia AKM 1998. Jika sabit kesalahan boleh didenda maksimum RM50,000 atau penjara setahun atau kedua-duanya sekali. Rakyat dinasihatkan tidak perlu panik dengan peningkatan serangan siber yang berlaku setiap hari kerana kerajaan mempunyai beberapa agensi khususnya agensi keselamatan siber negara yang sentiasa memantau isu berkenaan. Timbalan Menteri Komunikasi Tony Ching berkata, serangan siber menerusi pelbagai platform bukanlah perkara baharu terutamanya apabila sistem jaringan telekomunikasi digital semakin maju dio meminta masyarakat untuk terus kekal tenang selain memberi kepercayaan dan keyakinan kepada agensi keselamatan negara termasuk Kementerian Pertahanan dan Majlis Keselamatan Negara perhubung ancaman berkenaan Dewan Rakyat pada selasa lepas meluluskan RUU Keselamatan Siber 2024 bertujuan meningkatkan keselamatan siber negara menerusi pematuhan terhadap langkah, standard dan proses tertentu dalam pengurusan ancaman keselamatan siber. Menteri Digital Gobin Singh Dio berkata, menerusi RUU itu, terdapat 11 sektor yang ditakrifkan sebagai sektor infrastruktur maklumat kritikal negara iaitu sektor kerajaan, perbankan dan kewangan, pengangkutan, pertahanan dan keselamatan negara serta maklumat komunikasi dan digital. Awas semua jangan klik pada pautan yang mencurigakan. Ia mungkin scam pancingan data. Semak sebelum bertindak. Bagaimana untuk mengenal pasti mesej scam pancingan data? Baik cuba anda lihat pada situasi yang terdapat dalam poster ini iaitu situasi A dan B. Untuk makluman kedua-dua situasi ini adalah scam pancingan data. Tanda-tanda ia adalah scam ialah notifikasi diwujudkan untuk mencemaskan anda seperti ayat bungkusan anda ditahan oleh pihak kastam. Dan poin anda akan luput tidak lama lagi. Itu antara ayat klise yang biasa digunakan oleh skamer. Tanda seterusnya, meminta bayaran untuk selesaikan masalah. Mana ada minta bayaran untuk selesaikan masalah. Perlu bijak daripada skamer. Ya. Masa yang terhad untuk anda bertindak dan pautan yang bawa anda ke laman sesawang palsu. Sekiranya anda menjadi mangsa, segera hubungi hotline bank anda atau pihak NSRC di talian 997 iaitu beroperasi daripada pukul 8 pagi hingga 8 malam setiap hari dan anda juga perlu buat laporan polis. Peralih pula, dawaan sajian buah kurma dimakan bersama mentega memudaratkan kesihatan bagi pesakit kronik. Ia adalah benar. Ya, Perhatian semua. Semakan daripada pihak MyCheck Malaysia mendapati... Hidangan tular itu mengandungi kadar kolesterol dan kalium iaitu potasium tinggi yang tidak baik untuk pesakit jantung atau buah pinggang. Justeru orang ramai nasihatkan untuk bersederhana dalam aspek pemakanan dan tidak cepat terpengaruh dengan sesuatu trend yang boleh menjejaskan kesihatan. Dalam masa yang sama, pakar rujuk pembangunan sunnah al-us Al-Ushul Fik uh, turut menjelaskan bahawa hidangan itu sebenarnya merupakan kegemaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukannya sunnah yang dianjur iaitu diucap oleh baginda untuk diamalkan oleh umat Islam. Ini pula kita bawakan kepada anda kenyataan media Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan status suplemen kesihatan Beni Koji Koles Help keluaran syarikat Kobayish iaitu farmasi tukal iaitu Ko di Malaysia. Semakan ke atas pangkalan produk mendapati adalah tidak berdaftar di Malaysia. Semakan juga mendapati Terdapat lebih 100 produk lain mengandungi RYR iaitu bahan yang diekstrak atau dihasilkan melalui proses penapaian beras dengan menggunakan jenis yeast di Malaysia, produk yang mengandungi RYR perlu berdaftar dengan pihak berkuasa kawalan dadah. Orang ramai nasihatkan hanya mengambil produk kesihatan yang telah berdaftar dan pihak KKM melalui NPRA sentiasa menjalankan aktiviti pemantauan kualiti produk berdaftar yang bertujuan memastikan semua produk berdaftar yang dipasarkan serta dibekalkan adalah selamat dan berkualiti. Awas individu yang menyamar penipuan pakej haji. Ha, ingat ya, anda boleh didakwa dan jika sabit kesalahan, boleh dipenjara maksimum 5 tahun atau dikenakan denda maksima RM500,000 atau kedua-duanya sekali. Itu adalah hukuman yang bakal diterima anda. Bantuan tunai palsu dikesan, jangan kongsi skam sebegini. Ayuh ikuti pencerahannya bersama pasukan Biar Betul. Lagi program bantuan tunai palsu dikesan. Pesanan bagi memancing pelanggan dihantar secara rawak menerusi aplikasi teks. Sekiranya diklik, pengguna akan dibawa ke laman sesawang pihak ketiga mirip laman sesawang asli. Semakan pasukan biar betul mendapati. Ia taktik lazim digunakan sindiket. Pelbagai skim bantuan palsu dikesan disebar menerusi kaedah sama. Antaranya, sumbangan tunar rahmah, bantuan khas Ramadan dan bantuan sara hidup. Mereka yang terpedaya berisiko jadi mangsa, penipuan atau kecurian data. Bukan setakat tak terima bantuan yang ditanggih, wang simpanan juga dikuatiri boleh lesap. Sentiasa waspada, elak jadi mangsa tak perlu sumbang statistik kes jenayah penipuan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti. Jangan kongsi. Baik, inilah dia segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi di mana kami akan waruakan kepada anda apakah hebahan yang perlu anda ikuti dan ketahui. Ayuh, kita mulakan dengan program Bicara Naratif dengan topik yang dibawa pada hari ini. Apakah topiknya? Sama-sama kita saksikan. Bicara Naratif dengan topik yang dibawa adalah Evolusi Eskom bersama dua orang tetamu yang diruai pada hari Selasa 2 April 2024, 9 malam di saluran TV1, siaran serentak di saluran Berita RTM untuk berinteraksi bersama dengan tetamu anda boleh pergi ke Facebook Live dan juga TikTok Live Berita RTM. Kita teruskan dengan sumbangan tunai Rahmah pembayaran STR fasa 2 mulai 3 April 2024 iaitu Rabu. Ayuh sama-sama anda dapatkan maklumat yang sahih iaitu sumbangan tunai Rahmah pada 3 April 2024 Rabu. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Pastikan saya sampai di sini saja. Insya-Allah kita akan bertemu lagi pada hari esok 4.30 minit petang di saluran TV1 dan saran serentak di saluran berita RTM. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.